Tanda-tanda bayi sakit mata bola. Ikan mata kepani ni. Ikan kerang kaisan ni le. Ikan kayu beri berani le. Hati. Ikan mata kepani kesahan mata tisu. Aina. Kita ada kerja. Mati brother. Maya! Kina yata! Daba zasti, manambani lag daina. Kina lagsa, yuta, miras maya. Daba zasti, hunna. Arko zati, pahala. Zantaki, rune pahala. Karma aya, timlai karma jane, gai halo, mero mutu ma. Asma karma aisha ke mata bole, kini arko karma aisha ke mora. Timra karma arko aisha ke kina ma. Aku jauh di tempat. Batal kau tani. Kau cuci lo. Oi na. Karena mereka budi kau ini, kau nak kau itu. Oi, mereka budi ni. Ay, karena mereka budi kau, kau nak kau itu. Wah. Tiap sarapan. Betul ko. Tanile. Ampe nak pergi lo pergi pak kemana?